Okey, getah rambut tu memang dia lupa bagi saya lagi satu. Saya order 4 ya. Hai, it's me Nabella. Welcome to my channel. Hari ni saya nak buat Shopee haul lagi. So, macam biasa, let's get started. Hai, welcome to my channel. Jangan lupa subscribe. Okey, hari ni saya ada 2 barang, which is satu kotak ni dan juga ni. Ada alamat ni, satu kotak ni dan juga ni. So kita buka yang kecil ni dulu. Saya rasa saya tahu yang kecil ni apa. Yang kecil ni kalau saya tak silap, saya beli memory card. Memory card untuk saya punya kamera. Tak, kamera saya tu macam selalu gelap kan, walaupun saya dah pasang lampu, saya dah letak lampu external lampu kan, still juga gelap. Bila husband saya check dekat internet, dia cakap kalau guna kamera Sony, kena guna memory card jenis lain tau, yang Sony juga, supaya dia lebih cerah. Ha, betul pun, memory card jenis ni. Ini harga dia mahal tau. Memory card biasa kan baru RM11 kan sekarang. Tapi memory card yang ni, harga dia paling murah saya dapat RM109. Quite expensive tau. So hopefully after this, saya punya video-video akan nampak lebih terang. Dia memory card ni dia jenis SD Hesi ini. Dan dia hanya 32 gig saja. Tapi 100 lebih tau. Ada kedai yang jual 200 lebih juga kat Shopee. Memory card yang saya sama, so terjatuh pula. Tapi dia punya jenis je yang lain. So hopefully saya punya kamera akan berfungsi lebih bagus lepas ni, dan saya punya video akan lebih terang dan lebih kualiti lepas ni. Okay? Dan saya akan buka kotak yang kedua ni. Kotak ni actually saya beli barang-barang random tau daripada Shopee. Tak berapa ingat dah barang apa. Tapi kalau tak silap ada dalam 12 barang. Saya tak berapa ingat harga barang ni, tapi saya akan letak semua harga dia dekat sebelah saya nanti. Okay, ni dalam kotak tu. Yang ni penapis tepung. Actually dah lama tau saya nak beli penapis tepung ni. Tapi kan jenis macam ni biasanya mahal. Yang ni kalau saya tak salah saya kurang RM10. Mungkin dalam RM6 lebih. Lepas tu, saya beli getah rambut ni. Ini kalau tak silap saya beli 4 warna lain-lain. Tapi kenapa dapat warna yang sama? 3. Okay, saya bagi 3 je. Nanti saya check balik. Tapi saya ingat saya beli warna yang lain tau. Kalau tak silap ni harga dia RM2. Jadi saya letak harga dekat sebelah. Oh, tapi ni dia punya kualiti agak bagus tau. Sebab tengok ni, dia punya getah tu besar kat dalam, yang jenis tebal. Lepas tu kain dia jenis lembut. Cantik. Actually saya ada beli yang warna pink, tapi tak ada pula pink tu. Dia bagi warna yang sama pula. Mengecewakan. Saya ada beli cermin mata ni juga. Lucu lah. Cermin mata ni lucu. RM1.80 betul. Pelik kan? Tapi cute lah. RM1.80 kalau saya tak silap.
saya beli ni juga. Apa tu? Pengetip. Actually dia nutcracker, tapi saya tak biasa saya guna ni untuk ketip kaki ketam. Saya pernah beli benda macam ni dekat Daiso, harga dia RM5 lebih. Tapi saya nampak dekat Shopee ni RM4 lebih je benda ni. So saya beli. Kaki ketam saya dah patah, saya beli yang baru. Betul-betul berat lah. Dan nampak berkualiti tau. Dan keras. Tengok ni, dia macam tak lopong tu tengah-tengah dia tu. Yang betul-betul solid. Berbaloi. RM4 lebih. And then saya dah beli ni juga. Ini kau saya tak silap ini untuk slice. Baby saya dah bangun. Ini untuk slice, bukan slice, untuk sangat garlic. Masuk garlic dalam tu, masuk begini. Aduh. Okay. Benda ni pun dah lama saya nak beli. Saya tunggu masa yang sesuai je. Sebab kan bila kita nak beli dekat kedai kadang-kadang kan, bila kita beli dekat satu kedai tu, kalau kita just beli satu je macam rugi. Kita kena beli above RM15 baru dapat free shipping kan. So saya kenalah cari dekat kedai-kedai yang mana yang sama, yang ada benda ni murah. Sebab kadang-kadang ada kedai dia jual 99 sen, kedai jual RM1, RM2 kan. Yang ini kalau saya tak silap saya dapat RM1 lebih. And then saya beli benda ni, humidifier. Tahu tak, benda ni last year saya betul-betul nak guna ni masa saya tengah mengandung. Saya punya hidung asyik bleeding tu, so terlampau kering. Benda ni dulu harga dia semuanya above RM50 tau masa saya cari. Tapi sekarang benda ni orang dah jual RM12 je kat Shopee. Dulu tak dapat ikut, sampai saya terpaksa masa baby saya baru lahir pun. Sebabkan kita perlu macam ada wap dekat dalam bilik tidur tu kan. Tak nak terlampau kering bilik tu. Jadi husband saya cari. Macam terpaksa juga beli yang masa tu kami dapat yang harga 200 lebih tau. So tak ada benda yang jenis murah. Sekali sekarang ada pula dah RM12 je. Oh makcik kau jatuh. RM12 je. Benda ni guna USB. Oh, so letak air dalam tu. Biasanya benda ni kita letak air. Lepas tu saya suka letak aroma yang bau serai tu. Kita rasa macam dia kena tempat urut lah. Lepas tu dia akan keluar air angin kat sini. Wap tu. Sama tak dia. Ni saya nak letak dekat office. Dekat bilik office saya. And then ini klip ni, benda ni saya memang selalu gila guna. Ni saya tak ingat berapa, tapi saya ingat harga dia berbaloi lah. Dia ada 12 ketul dalam ni. Kalau kita buka sebut cili ke, sebut kunyit ke, sebut kari kan, saya akan klip pakai benda ni untuk simpan dia. Kalau buka keropok ke, kalau baki dia, saya akan klip pakai benda ni. So benda ni memang saya sangat-sangat guna kat rumah. Kalau kan, dia ada gigi dekat situ kan. Bila nanti kita klip kan, dia akan betul-betul ketat lah. Jadi binatang ke apa tak akan masuk dalam makan ni. And then ni saya beli. Okay, ni saya tahu tu. Ini untuk letak baju. Macam baju-baju yang designer cloth lah biasanya. Nak simpan kan elok-elok kat dalam amari kan. Kena ada benda ni. Benda ni murah je tau saya beli. Besar je, saya ambil saiz SL sebab saya pun tak tahu nak kena ambil saiz apa. So harga dia sama kalau tak silap. Dia punya kain berkualiti lah.
plastik dia jenis tebal dan ada zip. So nanti bolehlah saya simpan baju-baju saya yang macam adalah buci-buci tu. Takut nanti kena habuk apa semua kan. Senang sikit. Saya dah beli benda ni 3 tau. Saya first time saya dapat benda ni murah. Tapi saya tak ingat lah harga dia berapa. Sini 1, 2 and then 3. Semua saiz yang sama tau. Saiz XL. Finally. Okay. Getah rambut tu memang dia lupa bagi saya lagi. What? Saya order 4 ya. Saya kena report ni. Hopefully dia akan bagi saya refund. Saya ada beli apron yang sangat seksi. Apron Wonder Woman. Cantiknya. Tapi bau lah. Bau busuk. Saya dah beli Wonder Woman. Kalau awak tengok saya punya video, busuknya apron ni. Kalau awak ada tengok saya punya video masakan kan, saya ada guna apron yang RM1.80 saya beli dekat Shopee juga tu. Itu je lah saya pakai. So apron saya yang lain macam kotor, macam tak ngam kan. Bila kita nak ambil video, tak ngam lah kalau pakai apron yang macam ada kesan-kesan getah. Nanti orang ingat saya pengotor, padahal kesan getah tu tak ada nak keluar. So saya perlukan apron baru. Pasal saya nampak apron yang sangat unik ni, apron Wonder Woman. Dan saya ada beli untuk husband saya juga. Captain America. Hopefully dia sampai dia punya. Yes. Captain. Alah, dia salah bagi. Saya ambil Captain America. Kenapa dia bagi saya Spider-Man? I don't like Spider-Man. Saya lebih suka Captain America. Nak kena report ni. But overall dia punya kualiti kain okey tau. Dia bukan plastik. Dia macam polyester. Dia polyester. Dan dia agak besar. Cumanya dia dibuat beberapa kesalahan lah kat sini. First saya punya getah rambut tak cukup 1. Lepas tu colour getah rambut saya tak macam apa yang saya minta. Lepas tu apron dia salah bagi. Orang minta kita mereka dia bagi. Nasib baik saya punya Wonder Woman betul. Kalau dia bagi saya Captain Marvel. So itu saja video saya untuk kali ni. Kalau awak suka video ni, jangan lupa subscribe my channel. Dan like video ni kalau ada apa-apa idea untuk saya buat video yang lain. Jangan lupa komen kat bawah. Komen baik-baik je. Dan jangan lupa follow Instagram saya tau. Ada dekat saya punya profile. So, thanks for watching. Bye-bye.